Video ini akan menunjukkan langkah-langkah bagi pemprosesan dan pentafsiran data geofizik yang diperolehi melalui kaedah graviti. Terdapat empat peringkat utama dalam pemprosesan data graviti, iaitu 1. Pembetulan-pembetulan data, 2. Penghasilan anomali graviti bujur, 3. Penghasilan anomali graviti rantau dan baki, 4. Penghasilan peta terbitan mendata keseluruhan atau THT daripada anomali-anomali rantau dan baki. Pembetulan pertama yang perlu dilakukan ialah pembetulan hanyutan, di mana ia dilaksanakan berdasarkan secara prinsip penggulungan dengan membandingkan nilai bacaan graviti di stesen cerapan, stesen dasar sementara harian dan stesen dasar utama berhampiran kawasan kajian. Pembetulan-pembetulan lain seterusnya ialah pembetulan latitude, pembetulan udara bebas dan pembetulan buja yang boleh dilakukan dengan memasukkan formula-formula berkaitan dalam perisian Microsoft Excel. Nilai akhir anomali buja yang telah dikira berserta nombor stesen, koordinat berformat RSO dan ketinggian kemudian disimpan dalam format titik CSV. Pembetulan terrain pula dilakukan dengan menggunakan maklumat janaan topografi DEM. Peringkat seterusnya ialah mengeksport data titik CSV tadi ke dalam perisian Oasis Montaj yang akan digunakan bagi penghasilan peta-peta anomali graviti. Nama projek dalam Oasis Montaj perlu dicipta terlebih dahulu dan disimpan dalam direktori yang sama dengan fail-fail berkaitan yang lain. Klik pada database, import ASCII, klik wizard, pilih CSV file dan klik open. Seterusnya klik wizard, check format dan klik next, klik next, klik finish, klik yes dan klik ok. Masukkan nama database, maximum line, maximum channel dan klik OK. Penghasilan peta anomali graviti buja dimulakan melalui menu Grid and Image. Peringkat seterusnya ialah penghasilan peta-peta anomali graviti rantau dan baki. Menu yang akan digunakan dalam penghasilan anomali rantau ialah MagMap yang perlu dijana terlebih dahulu dalam menu GX. Seterusnya, bagi menghasilkan peta regional, klik pada MagMap, step by step filtering, prepare grid dan isikan data yang diperlukan. Bagi grid fill method, pilih maximum entropy dan klik start. Seterusnya klik semula kepada MagMap, step by step filtering dan forward FFT dan klik OK. Klik semula MagMap, step by step filtering, define filters, isikan nama fail dan save dan yes. Pada filter 1, pilih low pass dan isikan cut off wavelength dan klik OK. Bagi penghasilan peta anomali graviti baki pula, langkah-langkah menggunakan menu MagMap sebelum ini diulang tapi dengan menggunakan filter high pass dengan nilai cut off wavelength yang sama. Klik MagMap, step by step filtering, apply filters dan isikan data seperti berikut. Bagi nama output grid file, tapkan regional dan klik OK. Klik semula MagMap, step by step filtering, define filters dan bagi control file name, pilih file yang diperlukan dan klik save, yes. Bagi filter 1, pilih high pass dan isikan nilai.
klik OK. Peringkat terakhir dalam pemprosesan ini ialah penghasilan peta-peta anomali THD rantau dan THD baki. Menu yang akan digunakan ialah Grid and Image digunakan dengan mengaplikasikan formula yang berkaitan. Input Regional Grid dipilih untuk penghasilan peta THD rantau. Untuk menghasilkan peta THD baki, langkah-langkah yang sama diulang dengan memilih input residual grid. Grid-grid anomali graviti yang dihasilkan seterusnya diformatkan sebagai peta yang bersesuaian menggunakan perisian yang sama. Petunjuk warna nilai graviti dan kontur juga boleh dipaparkan. Bahagian kedua dalam video ini ialah pentafsiran data graviti berdasarkan peta-peta anomali yang telah dihasilkan. Peta anomali graviti Buzer memberikan gambaran taburan ketupatan sub permukaan hingga dasar secara keseluruhan.
Peta anomali graviti rantau memberikan taburan ketempatan batuan dasar secara rantau atau lapisan lebih dalam. Peta anomali graviti baki pula memberi gambaran taburan ketempatan batuan dasar pada sub permukaan. Dalam peta anomali graviti rantau dan baki, nilai anomali tinggi boleh menggambarkan sama ada kewujudan batuan lebih tumpat, endapan biji atau struktur seperti antiklin. Nilai anomali rendah pula boleh menggambarkan kawasan batuan berketumpatan rendah, zon batuan poros, sinklin, kaviti atau sinklin. Perubahan mendadak anomali tinggi ke anomali rendah boleh menggambarkan sepadan litologi batuan atau sesar. Bagi mengurangkan ketaksaan atau ambiguiti dalam pentafsiran anomali-anomali graviti, maklumat-maklumat tambahan seperti geologi batuan dan struktur di kawasan kajian, maklumat lubang gerudi serta maklumat topografi, sistem saliran sungai dan sebagainya amat diperlukan. Perbincangan dengan ahli geofizik dan ahli geologi yang arif juga amat membantu dalam proses pentafsiran ini.